Cakap. Okey, kita boleh coklat. Dan kita pusingkan. Tada, nampak ni. Itu nampak ni pekat kan? Yang penting untuk buat air avocado coklat, of course lah avocado. So Cik Ain ada avocado kat sini. Tips dia untuk pilih avocado kan, kita cari yang kali dia dah gelap, dah coklat dah macam ni tengok Okay, untuk dia punya apa kata drizzle dia, Cik Ain pakai yang ni tau. Yang coklat Kemudian ni, ni bukan sponsor juga, okey. Ni Cik Ain memang pakai. Sedap dengan pekat dia. Manis dia, coklat dia, semua rasa, okey? So you all dah boleh buat sendiri. So jangan lupa cuba tau. Okey, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Korang dah dapatkan belum buku seminit resepi? Kalau belum, dapatkan di seminitresepi.my, okey? So, macam mana resepi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye.